01, Ketua Audit Negara, the Auditor General, did he do enough? Saya ingin merekodkan, merakamkan penghargaan saya kepada Jabatan Audit Negara kerana mereka memang telah pun menjalankan tugas mereka secara sesungguh, bersungguh-sungguh untuk mendapatkan fakta-fakta, untuk mengumpulkan ataupun membuat laporan mengenai 1MDB. Dan dalam laporan Ketua Audit Negara yang telah pun dimasuk ke dalam laporan jawatan kuasa kira-kira wang negara, banyak perkara telah pun dibangkit dan banyak perkara telah pun disahkan di mana sebelum ini hanya merupakan desas-desus di social media dan juga cakap-cakap dalam laporan surat khabar dan juga blog seperti Sarawak Report. Before this, it was all unconfirmed reports, meaning it was exposes from Sarawak Report, it was reports from the Wall Street Journal, it was deduced evidence by critics like myself. Tapi apa laporan Ketua Audit Negara telah buat ialah ia mengesahkan kebanyakan, kalau tidak keseluruhan tuduhan-tuduhan yang telah pun dibangkitkan oleh kritik-kritik seperti Sarawak Report, saya sendiri, Wall Street Journal dan juga The Age. What the Auditor General did was confirming the bulk of the accusations and the conclusions arrived by critics such as myself and the various media. Itu kita dah tahu. Tujuh, kita dah tahu wang pergi luar negeri, banyak perkara yang tidak baik berlaku. Saya tidak akan mengulangi apa yang ada dalam laporan PAC. Tapi masih ada ruang lagi, saya percaya, untuk Ketua Audit Negara menjalankan tugas beliau supaya cerita sepenuhnya dapat diketahui oleh semua rakyat. Ada, there's still room for improvement. Misalnya, Ketua Audit Negara memberitahu PAC bahawa lebih kurang 7 bilion US dollar ataupun lebih kurang 28 bilion ringgit tidak dapat disahkan ataupun dikesan kerana dokumen-dokumen berkaitan tidak diserahkan oleh 1MDB kepada Ketua Audit Negara. There was about 7 billion worth of cash, assets and transactions which the Auditor General was unable to verify or confirm, which means the money is missing. And all that the Auditor General did was to report that 1MDB refused to cooperate. 1MDB tak bagi kerjasama dan dirakamkan dalam laporan Ketua Audit Negara. I don't think that is enough. Ini tidak mencukupi. Kenapa tidak mencukupi? Kerana sebagai Ketua Audit Negara, kita tak boleh henti setakat kalau 1MDB tak bagi dokumen, kita terima saja dia tak bagi dokumen. Kita kena tekan lagi supaya kita dapat memperolehi dokumen daripada sumber selain daripada 1MDB. Kalau perlu, Ketua Audit Negara perlu mendapatkan mandat daripada kerajaan supaya mereka dapat menulis surat kepada bank-bank 1MDB di luar negeri untuk mendapatkan pengesahan sama ada wang itu ada dalam akaun 1MDB. The problem now is 1MDB says the money is there overseas, but the AG says I can't verify, I cannot confirm because 1MDB never give us the documents. But what the AG should have done was to request for the authority to seek permission or seek the information from the relevant banks overseas in order to get this information.
Ini merupakan satu jumlah wang yang cukup besar, 7 bilion ringgit, 7 bilion US dollar, maaf, 28 bilion ringgit. Kita tak boleh terima itu saja bahawa 1MDB tak bagi dokumen. Okey, saya laporkan 1MDB tak bagi dokumen. It is not enough and perhaps they were restraining themselves from trying to overstep their responsibilities. But I believe that 1MDB, the scandal, is big enough. Skandal 1MDB adalah cukup besar yang memberikan mandat kepada Ketua Audit Negara untuk menjalankan tugas beliau sepenuh-penuhnya. Misalnya lagi, bila saya ada minta supaya Ketua Audit Negara berjumpa dengan Bank Negara untuk mendapat maklumat tambahan, kita dah tahu pengerusi PAC tak setuju bila saya cadangkan supaya PAC panggil Bank Negara. Pengerusi PAC yang cari makan tu, dia kata Bank Negara tak payah. Dia kata Bank Negara mungkin salah. Dia kata Bank Negara mungkin salah. The PAC chief actually said in the PAC meeting, you can look at the handset, he said that Bank Negara might be wrong. And he said Bank Negara overstepped its boundaries when doing the investigations on 1MDB. So dia tidak memberikan kebenaran untuk memanggil Bank Negara untuk temu bual dengan PAC. So oleh sebab itu saya minta pada Ketua Audit Negara untuk mendapatkan jawapan-jawapan berkenaan daripada Bank Negara. Akan tetapi malangnya Ketua Audit Negara tidak berbuat begitu. Beliau berkata, kita sudah minta maklumat daripada 1MDB, kalau mereka tak bagi, kita rekodkan sahaja, mereka tak bagi. So itu kita terpaksa terima bagi ahli-ahli PSG. Itu nombor satu, Ketua Audit Negara. Nombor dua, Bank Negara. Bank Negara mempunyai peranan yang lebih besar sebab mereka berkuasa terus tanpa kebenaran daripada 1MDB ataupun kerajaan untuk memperolehi maklumat. Unlike the Auditor General, Auditor General works under the Finance Minister. So maybe the Auditor General, if he wanted to get the bank documents from overseas, Prime Minister say no. Najib Finance Minister, he will tell Auditor General, focus on 1MDB only. If they don't give you, just say they don't give you. Mungkin Ketua Audit Negara terpaksa atur kepada arahan daripada Perdana Menteri. Tapi Bank Negara tak ada. Bank Negara is an independent institution. Institusi yang bebas daripada kerajaan. So Bank Negara mempunyai kuasa yang cukup besar untuk mendapatkan kesemua maklumat yang diperlukan untuk memastikan sama ada 1MDB berlakon bersalah, melanggari undang-undang ataupun penyelewengan telah pun berlaku. They have the powers to investigate. But unfortunately, they have been exercising maximum restraint in their investigations. So they have done a little bit. Bank Negara ada buat sikit-sikit, bukan kata tak ada. Mereka membuat siasatan diberikan kepada Ketua Peguam Negara. Peguam Negara tak kata tak ada kes, Bank Negara pun terima. So Bank Negara need to some stuff, they give it to the Auditor General. Auditor General says no case, Bank Negara receive. Seterusnya Bank Negara membuat hanya satu pengumuman, oleh kerana tiada tindakan daripada Peguam Negara, mereka mengeluarkan kenyataan untuk bahawa 1MDB telah pun melanggar syarat-syarat Bank Negara. Dan selepas itu beberapa bulan kemudian menawarkan compound kepada 1MDB. Nah, 1MDB kata sudah bayar. Compound berapa, kerjasama berapa pun tak tahu. Sama ada kena RM50,000 saja ke, 2 juta saja ke, tak tahu. Apakah perbezaan Bank Negara dengan Bank Monetary Authority of Singapore yang berlaku? Monetary Authority of Singapore membuat siasatan yang penuh. Bila didapati
mendapati bahawa bank yang ada di Singapura menerima wang yang tidak dikesan dengan betul-betul, sama ada wang itu wang sah, wang yang halal. Wang itu halal ataupun wang haram. Okay, mereka menerima wang tersebut. Singapura, Monetary Authority of Singapore, mereka telah pun menutup bank tersebut. So they exercise their maximum powers against banks who fail to comply with the authorities. Bank Negara Malaysia, selain daripada menawarkan compound kepada 1MDB dalam perkara di mana lebih daripada 1.8 bilion US dollar diselewengkan ke luar negeri, ataupun lebih kurang 8 bilion ringgit diselewengkan ke luar negeri. Kena compound saja kan? Kalau Tony Pua bawa duit macam tu keluar, membuat laporan yang palsu kepada Bank Negara, saya rasa saya sudah masuk penjara. Kenapa 1MDB hanya kena compound sahaja? Selain daripada itu, apa yang Bank Negara sampai hari ini, saya rasa masih belum buat dan masih belum menjalankan tanggungjawab mereka. Tugas dan tanggungjawab mereka adalah menyiasat wang yang masuk dalam akaun peribadi Dato' Sri Najib Razak. Tadi Tun Dr. Mahathir ada sebut 2.6 bilion. Saya nak betulkan sedikit. Budak muda nak betulkan orang tua tak baiklah. Tapi saya memang kena betulkan fakta ini. Bukan 2.6 bilion. 4.2 bilion masuk dalam akaun peribadi Dato' Sri Najib Razak. 2.6 bilion itu angka lama. It is no longer 681 US dollars. It is now 1 billion US dollars which has been alleged and found to have been deposited into the Prime Minister's personal bank account. Under such consensus, what is the role of Bank Negara, the central bank? To investigate the origins and the legality of the money. Is it illicit money? In Singapore, it has been shown that the money is being transferred around via BSI Bank has been found to be illegal. Illicit reporting wasn't done properly and the bank was shut down. Kita nak tahu daripada Bank Negara, bila wang masuk dalam akaun peribadi Dato' Sri Najib Razak, adakah pengumuman sepenuhnya telah pun dibuat kepada Bank Negara dan adakah laporan tersebut tepat dari segi maklumatnya ataupun menipu? Menipu itu apa? Kalau saya kata Dr. Abdul Aziz bagi saya RM1 juta, okay? Bank Negara kena siasat. Benar ke Dr. Abdul Aziz bagi RM1 juta? Bank Negara kena siasat. Adakah benar Dr. Abdul Aziz ini wujud? When I make a declaration to Bank Negara, when I receive that sum of money, saying that it comes from some Middle Eastern guy, Bank Negara has the role to verify if the person even exists. If he doesn't exist, then the fund is illegal, then it is illicit funds, it is money laundering, and under the Money Laundering Act, where Bank Negara is the competent authority, action must be taken against both Dato' Sri Najib Razak and the bank who received the money, M-Bank Berhad. So kita merasa kecewa. Walaupun Bank Negara merupakan institusi antara semua institusi Malaysia yang lebih kredibel sikit, lebih kredibel daripada institusi yang lain, tetapi mereka masih jauh daripada memenuhi tanggungjawab yang telah pun diberikan, diamanahkan kepada mereka untuk menjaga integriti institusi kewangan di Malaysia. So dari segi itu, saya rasa Ketua Audit Negara ada jalankan tugas, jalankan dengan baik, mungkin boleh dijalankan dengan lebih baik. Tapi Bank Negara amat mengecewakan. Okay. Walaupun pada awal dia nampaknya mereka akan mengambil tindakan, berikan laporan kepada Ketua Audit Negara, kepada Peguam Negara, tapi kemudian macam sudah dibisukan.
macam sudah jadi macam tikus sembunyi, tak nak buat lagi. Dan selepas kapal baru dilantik, langsung tak ada berita lagi, tak ada jawapan tentang kesemua pendedahan-pendedahan yang telah pun berlaku ke atas isu 1MDB dan juga derma Datuk Seri Najib Razak. So kita harap pihak berkuasa akan mendapat sedikit keberanian di antara pegawai-pegawai dalam Bank Negara untuk menjalankan siasatan lagi dan jangan takut pada Perdana Menteri kerana rakyat ada di belakang institusi-institusi Ketua Audit Negara dan Bank Negara. Kita ingin menjemput menerima kehadiran Abang Basaku, Presiden Amanah Hadi.